Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini memperkenan pelantikan naib Presiden UMNO, Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri baru menggantikan Muhyiddin Yassin yang melepaskan jawatannya Isnin lalu. Sehubungan dengan itu dan selaras dengan Perkara 40-2-E dan Perkara 43-2-E, Perlembagaan Persekutuan, Seri Paduka Baginda telah berkenan melantik Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Ahli Parlimen Berat sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9. Proses seterusnya ialah istiadat pengurniaan surat kara pelantikan dan mengangkat serta menandatangani sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri yang dijadualkan pada 21 Ogos 2021, Sabtu, jam 2.30 petang, di Istana Negara, kata Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Ahmad Fadil Shamsuddin dalam kenyataan hari ini. Katanya, Seri Paduka Baginda juga menzahirkan pandangan dengan pelantikan Perdana Menteri ini, kerajaan perlu meneruskan usaha-usaha memerangi pandemik COVID-19 dengan segera. Ini demi kemaslahatan dan keselamatan rakyat serta kesejahteraan negara yang amat terkesan akibat krisis dan ancaman pandemik ini. Seri Paduka Baginda menzahirkan harapan agar dengan pelantikan Perdana Menteri baharu ini, kemelut politik dapat diakhiri dengan segera dan kesemua ahli-ahli Dewan Rakyat dapat mengenepikan agenda politik dengan bersatu hati dan bersepakat berusaha menangani pandemik COVID-19 demi kepentingan rakyat dan negara. Seri Paduka Baginda mengulangi pandangan bahawa rakyat tidak wajar dibebankan dengan kemelut politik yang tidak berkesudahan pada ketika negara bergelut menghadapi isu kesihatan dan kemurungan ekonomi akibat pandemik COVID-19. Ahli-ahli Dewan Rakyat turut diingatkan supaya mempamerkan solidariti dengan memberikan keutamaan komitmen yang tinggi dan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat, katanya.